souffert. On souffert. Souffert. On souffert. On souffert. Hey, souffert. On souffert. On souffert. Souffert. Hey, Charlie. Hey. Jatuh cuma itu yang kau dengar tu ya. On souffert. Tu cakap cuma cepa garau lagi. Kelingi dia tu kemana tu cuma mati bersuruh bici cili dik. Arti Jack wah tu. Arti kelingi gal kade. Acha. Tu mana Jack asap aku garau lagi. Arti kita ceri ni asap aku ikut campur. On souffert. Cai. On souffert. Tu asap asap garau lagi. Cai. Arti apa apa cakap mah. Hujan garau mesti merdia bala. On souffert. Cai. Cai. Tu Jack wah. Cai. Tu Jack wah bala ikut. अरे बच्चे अरे अबो रे अरे बेचारो ठाके हूँ और से तूने आइला